Bila sepasukan bomba masuk ke dalam sebuah rumah bernombor 21 di daerah 16 Paris pada 11 Mac 1944, tak ada apa-apa yang nampak pelik. Tapi ada satu bau yang membuatkan diorang ni rasa pelik bau asap busuk yang keluar dari cerobong rumah tu. Asap tu dah berkepuk-kepuk keluar selama 5 hari berturut-turut sampaikan jiran-jiran pun dah tak tahan lagi dengan bau tu. Jadi diorang ni lah yang call polis dan polis pula panggil bomba untuk datang siasat. Bomba terpaksa masuk ke dalam rumah tu dengan cara panjat melalui tingkap di tingkat 2. Lepas tu diorang pun turunlah slow-slow ke ruang bawah tanah rumah tu. Tapi apa yang diorang jumpa lepas tu kan Nina yakin diorang tak akan lupa sepanjang hayat diorang. Dekat dalam furnace tu ada tergantung satu tangan seolah-olah macam melambai hai dalam tu pula ada sebatang lengan manusia yang dah hangus rentuk area sekeliling tu pula penuh dengan mayat-mayat yang dikerat-kerat dan ada yang dah reput dan ada juga yang telah tinggal tulang je. Dalam beg plastik dan juga karung-karung kain penuh dengan sisa daging dan juga cebisan tulang manusia. Siapa semua mangsa-mangsa ni? Bila polis tanya jiran-jiran, diorang cakap rumah tu adalah rumah doktor Marcel Petiot yang merupakan doktor yang dihormati orang ramai. Tapi pada masa tu, doktor tu tak ada dekat rumah dia, hilang tak tahu ke mana. So persoalan dekat sini, adakah doktor tu dalang di sebalik kekejaman ni? Siapa sebenarnya mayat-mayat dalam basement rumah dia? Dan yang paling misteri di mana Dr Marcel pada hari kejadian tu. So untuk kisah kali ni Nina nak beritahu case ni memang agak gila dan pelaku pula memang sangat-sangatlah jahat dan kejam. Jadi macam biasalah kalau korang nak tahu macam mana full story kali ni, make sure tengok video Nina sampai habis and so without wasting any time, let's get started. Nama penuh dia adalah Marcel André Henry Félix Petit. Dia dilahir pada 17 Januari 1897 di Utara Perancis. Dia merupakan anak kepada pasangan yang bekerja di pejabat pos. Sejak kecil lagi, dia dah tunjuk dia ni tanda-tanda seorang budak genius. Bayangkan dia baru berusia 5 tahun tapi dia dah boleh baca dia sangat lancar. Tapi di sebalik kepandaian dia yang luar biasa tu, dia adalah seorang yang sunyi, cepat bosan dan makin lama perangai dia pun jadi semakin pelik. Mak ayah dia selalu jumpa yang si Marcel ni selalu cucuk serangga dengan jarum, tikam mata burung ataupun seksa haiwan semata-mata untuk hiburan dia. Dekat sini kita boleh nampak lah yang dia ni ada tanda-tanda seorang psikopat. Bila dia berumur 11 tahun, dia dah mula edar gambar tak senonoh dekat kawan-kawan sekolah dia Bukan tu je dia juga pernah ajak Classmate dia buat benda yang tak senonoh tau Dia ajak diorang sebab dia suka sangat Tengok reaksi kawan-kawan dia ni Malu dan juga terkejut Macam dia dapat satu kepuasan lah bila orang tu Rasa terganggu. Satu hari tu Masa dia tengah belajar, tiba-tiba Dia tembak shilling kelas dengan Menggunakan pistol ayah dia. Mau tak terkejut Semua orang masa tu. Bila cikgu tanya dia Kenapa awak tembak shilling kelas? Dia jawab, saja je nak hidupkan Suasana boring. Asyik belajar je Dekat sekolah dia juga suka ajak budak lelaki lain untuk jadi model dan dia akan baling pisau. Dia akan suruh budak tu berdiri dekat pintu lepas tu dia akan baling pisau sekeliling kepala kawan. Nasib baiklah semua balingan pisau dia tu tepat dan memang tak pernah kena sesiapa. Bayangkan kalau pisau tu tersalah sasar tak keterpacak dekat muka. Seram kan? Mak ayah dia memang sangatlah risau dengan perangai anak dorang ni yang pelik. Sampai kan dorang bawa dia pergi jumpa doktor. Dorang cakap yang anak dorang ni selalu kena sawan, tidur sambil berjalan dan masih kencing malam dan perangai dia makin pelik dan agresif. Tapi tak tahu apa solution doktor pada masa tu sebab tak diceritakan. Sampailah tahun 1912 mak dia pun meninggal dunia. Ayah dia pun pindahlah ke tempat yang lain. So Marcel dengan abang dia Maurice pun dihantar untuk tinggal dengan mak cik dia. Tapi tak lama lepas tu orang pindah ke situ Marcel ni kena buang sekolah. So dia pun dihantar baliklah untuk tinggal dengan ayah dia. Tapi sama juga dia kena buang sekolah lagi sebab perangai dia ni terlalu liar dan susah nak dikawal. So benda ni dah macam jadi gaya hidup dia keluar masuk sekolah buat hal mencuri agresif dan makin teruk bila dia semakin besar. Masa dia umur 17 tahun, dia rompak peti surat dan ambil semua surat-surat orang. Dia curi semua surat-surat ni sebab nak ugut ataupun buat pemerasan lah. Lepas tu, dia kena tangkap dan dituduh mencuri dan merosakkan harta wang. Tapi bila sampai dekat mahkamah, hakim suruh dia buat ujian mental. Lepas tu, doktor pun telah hasahkan yang dia ni tak normal dan ada masalah peribadi. So, hakim pun bebas lah dia tanpa hukuman sebab dianggap tak sihat mental untuk dibicarakan. Lepas dia dah kena buang dari sekolah berkali-kali, tabiat mencari Juri dia ni kan macam dah tak boleh nak dikawal. Dia ketagih dia mencuri bukan sebab dia perlukan duit tapi lebih kepada rasa seronok dan enjoy. Ayah dia sampai dah tak tahu nak buat macam mana lagi. Dia dah give up dengan anak sendiri. Lepas tu ayah dia pun hantarlah Marcel ni ke sebuah akademi khas di Paris. Dan entah macam mana dia berjaya juga habiskan pengajian dia pada tahun 1915. Lepas dia dah habis belajar umur dia pun dah 18 tahun dan dia pun masuklah tentera Perancis. Dia pun telah dihantar ke barisan hadapan Perang Dunia Pertama pada Januari 1916. Semasa dekat medan perang ni Dia terkena gas beracun dan cedera Disebabkan terkena sepihan bom tangan So dari sinilah dia mula tunjuk Tanda-tanda tekanan mental yang teruk Kemudian dia pun telah dihantarlah ke rumah rehat Dan juga ke hospital psikiatri tentera Dekat sini dia curi macam-macam jenis barang Sebab dia memang tak boleh lari dari perbuatan mencuri Dah jadi habit dicuri selimut tentera, ubat, wallet, surat cinta orang dan juga gambar peribadi pesakit yang lain. Bila tekan tui, dia pun dipenjarakan sekejap dan lepas tu dihantar ke unit sekretari untuk perhatian. Dekat sinilah dia mula belajar sesuatu yang pelik. Dia perhatikan kelakuan pesakit dan belajar tiru reaksi orang sakit mental supaya dia ni nampak gila. Dalam dunia psikologi, benda ni adalah trik biasalah yang digunakan oleh pesakit psikotik ataupun manipulator. Masa dia dekat dalam hospital ni kan ada doktor yang rawat dia ni lah kata yang dia ni ada masalah keseimbangan mental letih otak kronik, kemurungan, melankolia, obsesi dan juga fobia. Dengan kata lain, otak dia ni memang dah mereng dan sebab itulah semua kes curi dalam hospital ni dikira bukan kesalahan dia sepenuhnya. Tapi yang peliknya tu kan, walaupun dia disahkan ada penyakit mental yang kronik, dia tetaplah dihantar untuk berperang pada Jun 1918. Tak sampai 3 minggu lepas tu, dia tembak kaki dia sendiri menggunakan pistol. Mungkin dia buat macam tu sebab dia nak lari dari perang atau mungkin juga sebab dia dah tak tahan dengan tekanan tapi tentera tetap pindahkan dia ke regimen yang baru seolah-olah semuanya ok lepas tu dia pun mengadulah yang dia ni sakit kepala yang sangat teruk dan akhirnya dia pun dihantar ke hospital lagi setahun jugalah dia ni keluar masuk hospital mental sampai dia pernah kena sawan dan tergigit lidah sendiri akhirnya tentera Perancis pun bagilah dia pensyen dan diorang cadangkan dia untuk duduk je dekat dalam hospital secretary ni seumur hidup. Masa tu dia dibayarlah duit pensyen sebanyak 40% sebab dia dah hilang upaya untuk berhikmat tapi pada tahun 1920 duit pensyen dia telah meningkat jadi 100% disebabkan keadaan mental dia ni yang semakin kronik. Semua doktor cadangkan dia untuk terus tinggal dekat hospital je tapi dia tak nak. Dia tak suka jadi pesakit, dia benci dengan sistem, tak suka dikawal dan diarahkan buat itu ini. Dia nak bebas dan jadi orang yang berkuasa. Masa itulah terlintas dekat otak dia ni Kalaulah aku nak kuasa, aku kena jadi doktor. Lepas perang ni kan, Perancis kehilangan ramailah tenaga pekerja termasuklah doktor. So, kerajaan pun buatlah satu program pendidikan pantas untuk veteran perang. Dan peluang ni memang tak akan disisirkan oleh si Marcel tadi. Dia pun ambil lah kursus perubatan dekat University Paris dan habis study dalam masa 8 bulan je. Lepas tu, dia buat latihan praktikal 2 tahun dekat sebuah hospital mental. Dan pada 15 Disember 1921, dia pun secara rasmi telah mendapat ijazah perubatan dan dikenali sebagai Dr. Marcel. Tapi ramai tahu doktor-doktor ataupun geng-geng yang dalam medik ni petikai dengan kelayakan dia tu. Macam mana kau study medik dalam masa 8 bulan je dan lepas tu dah layak jadi doktor. Memang tak masuk akal langsung tau. Tempoh tu terlalu pendek untuk dia layak jadi doktor sebenar. Tapi itulah Marcel ni tak peduli pun asalkan dia dah sah jadi doktor. So dengan sijil yang dia ada tu, dia pun bukalah klinik dia sendiri yang terletak di sebuah bandar yang kecil. Dekat bandar tu cuma ada 4,000 orang penduduk dan hanya ada 2 orang doktor je. Itu pun 2 doktor tadi tu dah pun tu. So Marcel ni pun ambil lah peluang yang ada ni untuk iklankan klinik dia dan dia bandingkan dengan 2 orang doktor lama tadi. Dalam flyers dia tu dia tulis Dr. Marcel masih lagi muda dan hanya doktor muda je mampu ikut perkembangan terbaru dunia perubatan. Dan strategi dia ni memang berjaya. Tak sampai 2 tahun dia dah jadi doktor paling famous dekat sana. Orang kampung mula suka dengan dia sebab dia ni peramah dan sanggup buka klinik malam-malam ataupun pada waktu weekend kalau ada kecemasan. Diorang rasa dia lah doktor yang paling humble dan suka tolong orang. Walaupun dia ni dah ada gelaran doktor kan, tapi perangai buruk dia ni takkan pernah hilang. Setiap kali dia melawat rumah pesakit dia, dia akan curi barang-barang kecil macam cincin, dompet ataupun jam tangan. Sampaikan abang dia ni kan terpaksa cek poket Marcel dulu sebelum diorang balik dari rumah pesakit. Sebenarnya kan, orang-orang kampung ni tahu je perangai dia yang suka mencuri tapi diorang buat-buat tak nampak. Sebab bagi diorang, ah, doktor Marcel tu baik orangnya. Lagipun dia dah banyak nak tolong orang yang miskin Padahal dia menipu semua orang tau Dia daftarkan pesakit di bawah skim bantuan kerajaan Tanpa pengetahuan pesakit tu So dalam masa yang sama Dia dapat bayaran dua kali Satu dari pesakit tu sendiri Satu lagi dari kerajaan Doktor-doktor lain yang tahu perangai licik dia ni Dah tentulah rasa tak puas hati Dan dia rasa yang dia ni sangat melampau Ahli farmasi pula makin marah dengan dia Sebab dia selalu tulis preskripsi dalam dos yang tinggi gila Bila orang persoalkan dia Kenapa kau minta ubat dos tinggi sangat ni Dia akan jawab Ah korang apa tahu ubat buat sekarang bukannya kuat pun So aku kenalah bagi dos tinggi supaya pesakit aku ni cepat sembuh Ada satu kes tu, seorang ahli farmasi ni tak nak bagi ubat yang mase minta untuk seorang budak kecil Sebabnya dos yang diminta tu boleh membunuh orang dewasa Nak tahu tak apa si mase ni cakap? Kalau budak tu mati pun bagus juga lah kan? Bukan ke dia cuma menyusahkan mak dia je? Tapi yang peliknya tu kan, populariti dia tu langsung tak terjejas Orang-orang tetaplah puji dia sebab dia rawat orang miskin secara percuma Lepas tu buat kerja malam Malam dan tolong orang perempuan gugurkan kandungan walaupun pada masa tu haram dekat sana walaupun ada banyak berita pasal dia tak okey dia itu dia ini kan orang sana tetaplah sanjung dia walaupun dia selalu kantoi mencuri kena halau dengan tuan rumah sendiri sebab curi barang tuan rumah dia tetap berjaya elak daripada dipenjarakan setiap kali dia kena tangkap dia akan cakap yang saya ni gila dan disahkan sebagai doktor mana boleh hukum orang gila dan disebabkan undang-undang pada masa tu sangatlah lemah dia orang pun bebaskan dia dia gunakan tiket sakit mental mental dia tu untuk kebal dengan undang-undang. Sepatutnya kan dia ni kena jalani penilaian semula untuk terima duit pension dari tentera tau. Tapi dia tak pernah buat sebab dia rasa malu. Walaupun dia tak pernah buat penilaian, dia tetaplah dapat duit pension tu setiap bulan. Akhirnya pada tahun 1924, dia pun telah dipanggil semula untuk dinilai dan masa tu barulah duit pencen dia telah dipotong menjadi 50%. Tahun yang sama ni dia berkenalan dengan Luizette iaitu seorang gadis yang berusia 24 tahun. Luizette ni anak kepada pesakit dia dan disebabkan Luizette ni muda, cantik dan lemah lembut terus tangkap cinta lah si Marcel ni. Tapi ada satu masalah dekat sini sebab si Luizette ni bekerja sebagai pembantu rumah je. Bagi dia kan doktor tak patutnya ada hubungan dengan orang bawahan sebab akan jatuhkan reputasi dia. So untuk cover dia punya malu tu kan dia pun ambil lah Luizette ni bekerja dengan dia. Sebenarnya pada masa ni Diorang dah pun bercinta dalam diam-diam tak Kiranya perempuan ni jadi kekasih gelap dia lah Mula-mula tu semua nampak bahagia je Dan tak lama lepas tu jadi lain Bulan Mei tahun 1926 Luzet ni beritahu dekat kawan-kawan dia Yang dia tengah mengandung Tapi pada masa yang sama Dia nak gugurkan anak dia Sebab Marcel ni curang Dan esoknya tu kan Luzet ni menghilang tanpa jejak Bila orang tanya mana girlfriend dia kan Masa cakap yang diorang ni bergaduh besar Dan girlfriend dia pun terus lari keluar dari rumah Barang-barang dia pun ditambik dan ada je di dekat dalam rumah. Beberapa hari lepas tu, orang nampak dia angkat satu peti besar masuk ke dalam kereta dia. Dan seminggu kemudian, nelayan terjumpa satu peti terapung dalam sungai. Bila dia buka je peti tu, ada mayat gadis muda yang telah dipotong, dibuang isi perut dan kepala dia telah dikerat. Bila orang kampung dengar berita ni kan, diorang terus teringat Luzet. Tapi disebabkan rupa mayat tu dah teruk sangat dirosakkan, so polis tak dapat nak sahkan identiti dia. Akhirnya kes ni pun ditutup dan masa dapat hidup bebas dengan tenang. Bagi dia, ini adalah satu kejayaan yang terbesar untuk dia. Sebab apa? Sebab dia sedar yang dia boleh bunuh orang dan lepas macam tu je. Dan dari sinilah, dia mula ketagih nak bunuh orang pula Sampailah pada tahun 1926 dia buat pengumuman besar-besaran dia nak bertanding jadi datuk bandar pula Masa dia tengah berkempen tu kan dia sabotaj pihak lawan dia tau Dia ubah orang untuk potong elektrik semasa lawan dia nak bagi ucapan Bukan tu je satu bandar ni telah terputus elektrik dan terbakar dekat beberapa tempat Tapi entah macam mana Marcel ni menang dalam kempen ni So pada Julai 1926 Dr. Marcel dilantik jadi datuk bandar Bila dia dah kuasa, perangai dia langsung tak berubah tak. Kali ni dia curi pula duit dari pejabat kerajaan, ambil barang sesuka hati dan guna dana awam ni untuk diri dia sendiri. Dia pernah curi drum besar dari kumpulan muzik yang dia tak suka. Lepas tu dia pergi curi pula salib batu dari gereja dan curi duit dari akaun pembendaharaan bandar. Pernah sekali tu dia naik kereta api. Lepas tu kereta api dia ni tak berhenti dekat stesen yang dia nak turun. Korang tak tahu tak apa dia buat? Dia terjun dari kereta api yang tengah bergerak tu. Bagi orang yang kenal dia, orang rasa yang dia ni bukanlah gila. Diorang panggil dia sebagai pelik tapi menghiburkan. Masalahnya dekat sini orang-orang kampung yang pelik. Diorang punya sanjung dia tu kan sampai tahap dah buta mata. Korang nak tahu sebab apa orang kampung ni sayang sangat dekat dia? Dia buatlah apa pun tetaplah disokong. Sebabnya pada masa tu dia dah bina projek sekolah baru repair sistem kumbahan dan juga buat projek infrastruktur besar-besaran So bagi orang kampung ni kan alah kalau dicuri sikit pun apalah salahnya asalkan badan kita ni maju. Kemudian pada tahun 1927 pula, dia jumpa girlfriend baru dia yang bernama Georgette. Dia ni anak tuan tanah yang kaya raya dan berpengaruh dekat kawasan tu. So, diorang ni cepat sangat jatuh cinta dan kahwin tak lama lepas tu. Tahun depan tu, diorang pun dapat lah anak sulung diorang. Tapi, lepas 8 bulan kemudian, masanya kantor curi tong minyak dari depot kereta pi. Padahal, dia dah beli tong tu tapi di report, dia kata dia tak pernah ambil barang tu. Kesudahannya, dia kena denda penjara 3 bulan dan digantung sebagai datuk bandar selama 4 bulan. Tapi selepas rayuan hukuman tu pun dibatalkan. Sampailah pada Mac 1930 ada satu tragedi besar yang terjadi dekat bandar tu. Ada satu rumah ni telah terbakar dan pada masa tu si suami ni baru balik ke rumah dan dia nampak rumah dia dah terbakar. Dia tahu dalam rumah dia tu ada isteri dia yang bernama Henriette. Dia pun cubalah nak masuk dan dia jumpa isteri dia dah terbaring dekat atas lantai berlumuran dengan darah, kepala pecah dan dia dah mati. Masa api tengah besar ni kan orang dah mula panik. Masa bomba tengah sibuk padamkan api kereta Marshall lalu dekat depan rumah tu dan semua orang ingat yang dia akan berhentilah kereta dia tapi tak. Dia buat-buat tak nampak apa yang jadi dekat situ dan malam tu dia pergi tengok wayang dengan isteri dia. Orang-orang kampung rasa kecewa lah sebab dia adalah doktor dan juga datuk bandar. Kenapa dia tak berhentikan? Kenapa dia tak peduli? So hasil siasatan polis, polis syak yang pembunuh tu memang kenal mangsa. dan nak, nak pula ada duit banyak yang hilang dalam rumah tu. So polis simpulkan ini adalah kes rompakan yang bertukar jadi pembunuhan. Masa ni orang kampung terfikir maybe Dr. Masa yang terlibat sebab dia memang kenal dengan mangsa dan dia adalah seorang yang Kaki putar belik Dan suka mencuri Masa ni orang-orang kampung Dah mula bercakap Pasal kebakaran ni Siapa sebenarnya Yang bunuh Henry Dan ada satu artikel pelik Telah ditulis Pasal kejadian tu Dan penulis ni Tak diketahui Polis sampai pelik tau Macam mana penulis ni Tahu dengan sangat detail Dan sebenarnya artikel tu Telah ditulis oleh Marcel Tapi masa tu Tak ada siapa yang tahu lagi Bila polis minta orang-orang Dekat situ untuk bagi cap jari Tapi Marcel ni seorang je yang tak nak So ada seorang Tokin kedai makan ni dah mula rasa curiga dekat Marcel. Tokin ni cakap dia pernah dengar lah gosip yang Marcel ni pernah ada skandal dengan Henry iaitu isteri mangsa yang dibunuh tu. Malam kebakaran tu pun dia ada nampak Marcel dekat dalam rumah tu. Dia tak rasa semua tu kebetulan je. So Tokin ni pun nekat lah nak buat report polis. Sebelum dia pergi ke balai polis tu kan dia sempat lah singgah minum kejap dekat sebuah kedai ni dan masa ni lah dia tersempat dengan Marcel. Diorang pun berbual kejap dan Tokin tu pun cakap yang dia tengah sakit sendi dan tak tahan sakit. So Marcel pun cakap lah alah Jangan soleh saya boleh rawat senang je dia pun ajaklah tauke tu ke rumah dia dan dia kata dia ada rawatan baru yang boleh sembuhkan serta-merta 3 jam kemudian dia lelaki tu mati guys. Dia pun buatlah report kematian palsu tapi semua orang tahu yang tau kereta adalah satu-satunya saksi utama kes kebakaran tu. Tak lama lepas tu Marcel ni pun dapat balik jawatan Datuk Bandar Makin lama makin banyak benda pelik yang terjadi macam rasuah, dia bandar hilang dan macam-macam lagi lah. Keadaan jadi semakin teruk bila dia jadi Datuk Bandar balik. Sampailah Ogos 1931 Marcel umumkan perletakan jawatan. Dan yang ni nak pelik tu kan? Satu kampung ni rasa sangat sedih dan kesian dekat Marcel. Nak tahu tak apa yang diorang ni buat Semua ahli majlis kampung letak jawatan sekali Sebab diorang terlalu sayangkan Marcel 5 minggu kemudian Marcel ni dilantik pula jadi ahli majlis daerah Tapi jawatan baru dia ni tak lama pun dia pegang Tahun 1932 dia ditangkap mencuri elektrik dekat kampung sendiri Dan dihukum penjara 15 hari Disebabkan dia malu dengan hukuman tu kan Dia pun pindahlah dengan family dia ke Paris pada Januari 1933 Sampai je dekat Paris dia promote diri dia habis-habisan Cetak banyak risalah dan edarkan di merata tempat tempat untuk cari pesakit baru. Dalam tu dia claim yang dia ni ada macam-macam kelulusan. Dia punya risalah ni boleh dijumpai di merata-rata tempat macam dekat farmasi, gelap malam, bar sampailah ke rumah pelacuran. Tujuan dia masa tu adalah nak reputasi dia dulu. Doktor yang disayangi, disanjungi oleh rakyat. Pada tahun 1934 ada seorang perempuan ni datang ke klinik dia nak buat rawatan gigi. Dia pun buatlah rawatan macam biasa dan dihantar pesakit tu balik ke rumah dalam keadaan masih tak sedar sebab kena bius. Beberapa jam kemudian pesakit dia ni mati tak. Mak pesakit ni pun marahlah dan dia nak anak dia ni bedah siasat. Dan hasilnya dalam badan anak dia ni penuh dengan ubat morfin. Walaupun bedah siasat ni tunjuk ada benda yang tak kena kan. Tapi pihak berkuasa percaya lagi dekat Marcel. So kes ni pun ditutup tanpa sebarang tuduhan. Mak pesakit ni cuba buka kes ni pula pada tahun 1942 tapi gagal juga. Pada tahun 1936 Marcel ni telah dilantik jadi pegawai perubatan rasmi. So dengan jawatan dia yang baru ni, dia telah diberi kuasa untuk sign sijil kematian Dan dah tentulah Dia akan guna kuasa dia tu Untuk kepentingan diri dia sendiri Bulan April tahun yang sama Dia kata mencuri buku dalam kedai Bila pekerja tu nak ambil buku tu balik Dia serang pekerja tu Dan ugut nak bunuh Bila polis datang Dipukul polis pula And then dia lari Dua hari lepas tu dia pun serahlah diri dia dekat polis dan dia cakap yang dia ada bukti yang dia ni tak waras. So macam biasalah tuduhan ke atas dia pun telah digugurkan sebabnya dia gila. Lepas tu isteri dia pun hantarlah dia ke hospital mental. Tapi baru je beberapa langkah dia masuk tu kan. Dia dah nangis-nangis dan -nangis merayu dilepaskan sebab gila dia dah hilang. Doktor dekat situ pun dah sahkan dia ni sakit mental tapi tak tahulah kenapa dua tu tu benarkan dia balik juga. Selepas Perang Dunia Kedua ni meletus, Perancis kalah teruk kepada Jerman. Dan pada bulan Jun 1940, Paris pun jatuhlah ke tangan Nazi. Pada masa ni, seramai 42 ribu tentera Perancis telah serah diri dan lebih daripada 10 juta rakyat Perancis lari ke kawasan utara untuk selamatkan diri. Masa ni lah muncul kumpulan yang dikenali sebagai resistance untuk melawan penjajah Nazi. Masa ni lah masa nampak peluang perniagaan. Satu hari tu, dia pergi gunting rambut dia dan dia cakap dekat barber tu yang dia ada kabel dan boleh tolong sesiapa je yang nak lari dari buruan Jerman. Buruan tu boleh pergi ke Argentina melalui Portugal. Tapi orang tu kena bayar sekian-sekian hargalah dan barulah dia akan tolong. So barber ni tertariklah dengan plan dia tu dan dia pun mulalah cari pelanggan untuk Marcel asalkan dia dapat komisen juga. So Marcel ni pun pesalah dia kata, orang yang nak lari tu kena kumpulkan semua barang berharga sebab semua tu nanti akan berguna dekat Argentina." Dan dia pesan lagi, "Untuk keselamatan, jangan beritahu sesiapa ke mana diorang ni nak pergi." dan cabut semua tag dari pakaian dan jangan bawa banyak barang. Maksud yang sebenar adalah Marcel ni nak bunuh mangsa dia tanpa sebarang jejak. Pada masa yang sama dia akan dapat barang berharga tu. Pada Mei 1941 Marcel pun belilah sebuah rumah. Dia beritahu dekat tukang buat rumah tu yang dia nak buat klinik dan juga pusat rawatan mental. Tapi hakikatnya itu bukanlah sebuah klinik tapi adalah sebuah rumah kematian. Dia bina tembok tinggi sekeliling rumah tu konon-kononnya nak jaga privasi pesakit. Tapi sebenarnya dia tak nak orang luar nampak apa apa yang dia buat kat dalam. Setiap kali pelanggan dia datang, dia akan bagi suntikan vaksin dekat orang. Dia kata benda ni penting sebab immigration Argentina yang wajibkan kepada semua pendatang. So dia akan suruhlah dia ni masuk ke bilik rawatan dekat belakang rumah. Selepas mangsi masuk ke situ, dia ni tak akan keluar hidup-hidup. Suntikan vaksin yang dia bagi tu sebenarnya bukanlah vaksin tapi sebenarnya racun sianida Racun yang akan menghentikan fungsi sel badan dari guna oksigen sampailah semua organ berhenti berfungsi. So motif dia bunuh ni sangatlah jelas dia nak duit. Tapi cara dia buat tu lebih bersih yang terancang dan dia tak buang masa. Bila mangsa-mangsa dia ni hilang, tak ada sesiapa pun yang akan cari. Sebabnya, diorang sendiri pun tengah lari dari Nazi dan jadi buruan. So, siapa je nak cari? Tak lama lepas tu, polis jumpa banyak bahagian badan manusia yang dah mati dalam sungai. Sebenarnya, sungai Sen ni adalah tempat Marcel buang mangsa-mangsa dia. Masa tu, polis jumpa sembilan kepala, empat peha dan juga banyak anggota badan lain yang dah reput. Polis Perancis dengan Jerman dah mula pelik. Mayat-mayat ni punya reput sampai tak boleh dikenal pasti. Marcia sebenarnya telah menggunakan teknik pelik untuk setelkan mayat. Dia guna sejenis kapur yang orang guna untuk elak bau busuk dan hentikan pembiakan bakteria. Bila kapur ni terkena pada mayat kan, kapur tu akan serap semua lembapan dan keluarkan haba dan akhirnya keringkan badan mayat tu sampai jadi mumi. So, badan mayat ni dia akan keras, rapuh dan senanglah untuk dipotong dan lepas tu akan dibuang ke sungai. Pakar forensik perasan setiap kepala mangsa ni akan dicukur, kenimpung kena cukur dan sementara semua jari dibakar dengan asid. Ada juga kesan luka kecil-kecil dekat paha macam bekas pisau bedah yang dicucuk-cucuk. Nak tahu tak sebab apa ada kesan pisau bedah tu? Dikatakan doktor pada zaman tu akan cucuk pisau ni dekat paha mayat untuk letak pisau kejap berbanding letak dekat atas meja. Benda ni dah macam jadi habit doktor tau pada zaman tu. So kalau doktor tu nak letak pisau, dia tak akan letak atas meja, dia akan cucuk je dekat paha mayat. Gila eh. Jadi dari kesan tikaman tu lah, polis yakin pembunuh ni adalah seorang doktor. Sebab doktor je tahu nak buat teknik macam tu. Sampailah pada bulan April 1943, ada satu laporan pasal satu organisasi uruskan penyeludupan orang keluar dari Perancis menggunakan pasport Argentina yang palsu. Dia orang ingat semua orang tu dah lari naik kapal Portugal. Padahal tak ada sesiapa pun yang pernah keluar dari Perancis. Selepas disiasat apa semua tu kan, masa pun kena tangkap dan dia dipenjarakan. Selama 8 bulan, dia kena seksa kau-kau punya. Gigi dia kena kikis, selepas tu kepala dia kena himpit dengan pelat besi dan dipukul berulang kali. Tapi masa ni tetaplah tak mengaku apa-apa. Selepas 8 bulan, dia kena seksa dan dipenjara, dia pun telah dibebaskan pada Januari 1944. Lepas dia keluar tu, dia terus pergi ke rumah dia tempat yang dia mangsa-mangsa dia tu masa tu dia plan nak hapuskan semua mayat-mayat yang ada dekat basement rumah dia dia pun minta tolonglah abang dia untuk hantar 700 kg bahan kimia untuk keringkan dan musnahkan mayat dengan cepat so dia pun mulalah bakar daging-daging manusia dalam relau masa dia bakar semua ni kan dia tinggalkan rumah dia tu dan biarkan api menyala. 6 Mac 1944 asap pekat hitam ni pun mula keluar dari cerobong asap rumah dia bau dia sangatlah kuat busuk dan menyengat hidup jiran-jiran dia cakap bau asap tu macam tayar terbakar lepas 5 hari asap makin menebal dan jiran-jiran pun call polis ada 2 orang polis datang dan 2 orang pun ketuklah pintu rumah si master ni tapi tak ada siapa pun buka dekat depan pintu rumah dia ada nota yang bertulis keluar selama sebulan. Jadi kalau nak kontak dia adalah address rumah dia bagi kat situ. Jiran-jiran dia pun ceritalah yang rumah Marcel ni memang agak pelik sejak beberapa bulan yang lepas. Ada ramai yang keluar masuk dalam rumah tu termasuklah lelaki yang bawa kereta kuda dan ada lori yang datang angkut berpuluh-puluh beg pakaian. Polis pun cubalah kontak rumah Marcel yang kedua. Marcel pun jawab yang dia akan datang lagi 15 minit. Tapi sampai kesudah dia tak datang dan asap pula makin lama makin tebal. Bila bomba pecah masuk ke dalam rumah dia, diorang jumpa tangan manusia yang tengah telah terbakau dari pintu relau. Sekeliling di tu pula ada timbunan arang termasuklah tulang dan juga cebisan badan. Polis pun turunlah ke ruang basement dan diorang jumpa ada satu bilik kecil yang bentuk dia segitiga. Dekat dinding bilik itu pula ada gelang besi yang besar untuk ikat mangsa. Bertentangan dengan gelang besi itu kan ada satu lubang yang kecil. So dari lubang yang kecil ni lah Marcel ni akan intai mangsa dia yang mati perlahan-lahan. Masa polis tengah terkejut tengok semua benda tu kan ada seorang lelaki yang datang naik basikal dan dia kata dia Abang Marcel. Dia pun reka ceritalah yang dia ni adalah pejuang resisten dan semua mayat dalam rumah tu adalah orang Jerman dan pengkhianat Perancis. Polis pun terharulah dengan perjuangan dia dan diorang pun lepaskanlah Marcel. Geram kan dengan kenaifan, kebengapan polis ni. Diorang siap suruh dia larikan diri lagi. Diorang tak sedar yang sebenarnya diorang lepaskan pembunuh bersiri paling kejam dalam sejarah Perancis. Polis pun terus kalah siasatan dalam rumah dia. Dekat garaj, diorang telah terjumpa timbunan tulang macam rahang dan juga kulit kepala manusia. Dalam karung besar dekat bawah tangga pula ada separuh badan tanpa kepala dan juga organ dalaman. Polis sahkan ada 10 mayat yang diorang jumpa. Paling seram tu kan, semua badan mangsa-mangsa ni ada kesan pisau bedah sama macam kes mangsa-mangsa yang dijumpai dekat sungai. Tak lama lepas tu, ibu pejabat polis keluarkan arahan untuk tangkap Marcel. Disebabkan keadaan Eropah masih lagi kuruhara, so polis ni terpaksa ambil masa hampir setahun lah untuk tangkap dia. Semasa perbicaraan, dia langsung tak tunjuk rasa bersalah. Akhirnya dia telah dituduh dengan dua petujuh pertuduhan membunuh, merompak wang, emas dan juga permata. Dan kalau korang nak tahu sepanjang perbicaraan tu dia langsung tak serius. Kejap-kejap dia buat lawak dan siap berdebat lagi dengan saksi dan juga peguam. Juri sampai gelakkan dia ni setan sebab terlalu jahat dan kejam. Bila kes dia mula viral satu negara, media pun dia sebagai doktor setan. Sepanjang kes dia ni berlangsung, dia tak pernah mengaku dia bersalah. Walaupun ramai yang anggap dia hero, tapi hakim tak terhasut dengan benda-benda tu. Akhirnya, dia pun telah dijatuhkan hukuman mati bila dia diberitahu pasal hukuman tu kan dia kata bila dia orang nak bunuh saya. Sampailah pada 25 Mei 1946 pukul 3.30 pagi, tempat pemenggal kepala pun telah dibawa masuk ke dalam penjara. Masa tu Marsan ni tengah hisap rokok dan dia sangatlah relax macam tak ada apa-apa. Dia pun bangun dan berjalan ke arah alat pemenggal tu. Dia sign dekat borang untuk daftar, lepas tu tangan dia kena ikat dan leher dia pun diukur. Sebelum dia diletakkan di atas meja, dia sempatlah tengok orang-orang dekat situ dan dia cakap, janganlah tengok benda ni tak nampak cantik lah. Pada 5-5 minit pagi, bilah pisau pun telah dijatuhkan dan kepala dia bergolek ke lantai dengan senyuman yang lebar. Jadi guys apa pendapat korang tentang kes pembunuh bersiri yang paling kejam di Perancis ni? Dia punya jahat tu even dia berpangkat tinggi pun still jahat tau. Tapi dia tak boleh dihukum sebabnya dia gila Dan dia juga Orang yang berjawatan besar Dan ada kuasa Tapi kes dia ni memang Sangat mind blowing lah Dan ya Nina rasa sampai di sini sajalah Video Nina untuk hari ni Kepada korang yang belum lagi Subscribe channel Jangan lupa tekan subscribe di bawah Turn on notification juga Supaya korang tak terlepas Dengan video-video baru Yang Nina akan upload pada masa yang akan datang Dan kita akan berjumpa lagi Di video yang seterusnya Bye bye Assalamualaikum